Setiap pergerakan seni sukan Malaysia bermula daripada kaedah, empat kaedah iaitu A, B, C dan D. Dan semuanya adalah diilhamkan daripada pergerakan solat. Serangan di bahagian kepala daripada empat kaedah ini terbentuklah buah-buah pelajaran sini Sukan Malaysia. Buah pertama adalah daripada menggunakan kaedah A. Keputusan sending atas. Buah yang ini adalah daripada kaedah B. Dan seterusnya daripada kaedah C. Jelas hadapan. Set. Untuk menangkis serangan di bawah, bahagian bawah. Dan untuk kaedah D. Tumpuk, pecah tangan. Bahagian kepala. Jadi semua pergerakan adalah bermula daripada empat kaedah yang saya sebutkan tadi, A, B, C dan D. Selain daripada boleh belajar macam mana nak mempertahankan daripada empat penjuru. Kak, dia berada di bahagian belakang. InsyaAllah boleh takis